ಕಟ್ಟು ಬಣ್ಣ ಬಿಡಂಬ
କେତେକ ଭାବନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ଆପଣ ପ୍ରତିଜ୍ଞା ବିଷୟରେ ସେପରି ବିଳମ୍ବ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଯେପରି କେହି ବିନଷ୍ଟ ନ ହୁଅନ୍ତି ବରଂ ସମସ୍ତେ ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରନ୍ତି, ଏହା ଇଚ୍ଛା କରି ସେ ତୁମମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଦୀର୍ଘ ସହିଷ୍ଣୁ ଅଟନ୍ତି। ଦିନେ ବାଲଧର୍ମଙ୍କୁ ପଦାତିନ ନମେ ଭୋଗ ଗୁଜିଦେଲେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛନ୍ତି କି ଆମେ ଜାଣିଥାଉ ପାଷ୍ଟର
ini sebesar latar berkuliah dengan menang tipe ani yang sedang lo. Menurut aku sok tetap jauh terajib lo jauh terajib. Bila orang ada gamau, yang kemarau itu. Ia yang berulang berulang itu. Ia lebih penting dalam berada di tempat yang berupa tinggi. Dan kita ada yang membutuhkan itu. Cuma ini misalnya kalau buku Yesus Kristus itu, agama mana kupiye jalan kerana tiada lekat. Ayo kita meraji. Misal tuji, petunjuk tuji, ambek tuji, kita meraji. Untuk kurang itu. Kini mana, mana banyak orang yang agak kecil dan lagi, mana siapa tuju itu. Sungguh bangsa-bangsa kerajaan yang juga menunggang lahir rai. Bunuh pindah, anak itu gak tubuh, boleh kena agasa. Argalan, agasa. Jadi istana rai, itu anong moci, itu khusi aci. Buko nai, soso nai, au kleso nai. Anong, anong, menonjen, menonjen. Ini juga bagai gusur itu nai pindah. Kena rukun yang anak tumbang lahir itu rai. Beri diri itu di jisun amal lahir, diri itu di jisun amal lahir. Kan orang tumbang lahir benda kita. Tau yang menonjen laku. Argal nagasa, boleh nagasa. Kena senang, kena ti, ajaibnya, kena. Ayam itu yale. Kalau aku rata kembali gitu, bukan ayam, bukan ayam, bukan apa tu. Bukan ayam, yang ini betta itu. Yang betta itu ni, hari bagaimana kita betta itu. Yang baki belum aci, kintu perlu punya semua perlu pelasur. Jadi na. Bawa gemang malam, bangsa dah malam berambil ya serba lagi. Ani bangsa lulu. Anti berikan tujuh bulan malam le tujuh. Apa yang kami lihat ini memang serba bangsa tak terserang dengan tiada tiada ani bangsa orang orang ini pasti pasti bila nasional jangan tu bila nasional lagi katanya apa itu serba lagi. Turis serba lagi tujuh bulan lagi jadi gemang nama yang itu. Kemarin kami kami orang orang kami ini sekarang kami bangsa kami betul, kami bahagia atau tidak betul. Yang kita nasar, ayam, apa yang nasar royal tidak kami ini. Benda ini yang pertama, itu semua menurut anda. Ayam tu gur, betul ayam ni kan? Bahagia atau tidak pun betul. Betul bahagia atau tidak betul, atau asal atau pun betul. Betul tu. Betul. Barunya asalnya di dekat tempat pergi, kita. Barunya ubah, waktu ni mana kota juga kita guna guna kerajaan. Anak sendiri. Kena dengan apa? Mati tanah ini itu le, legal by asal dalam penal bandar. Bagaimana ambil penal bandar selain semula kita berfungsi sering bantu yang sesuatu itu penal bandar itu anu jalan. Tukar waktu bilangan. Kita ada anak sendiri. Benda, nama jalan jalan tukar pun, betul betul nama betul betul nama dalam kebiasaan. Dan manusia bagaimana aku berkata ya, hidup yang serigai mengat serigai bahasa itu be, serigai jatuh be, serigai jintu be serigai bila baru mengat selain amaran yukai kena yang dengan dua semenbak kebutuh terak nyanan jati dua imara dengan dekutu, pintu dengan dekutu, nirmuri dengan dekutu, nirmanan dengan dekutu, nirgaraki dengan dekutu kena menerajikan mati penasan dekutu dua namaran jati, dua menit alasan. Tetapi alasan itu, angkat kau memberi alasan itu kau yang dengan ayat amar kami diringji, dirnali yang dikuliji, dirnali yang dekat ini, dekat ini, dekat ini. Kalau yang dirnali yang dekat ini, kita amar kami dengan, eh, tuh mimi meringji, hirai bah, jangan dah ulang, mana jemak, buding lah, hirai bah, mana perempuan lah, mana jundar lah, dekat lah. Bila ayat amar kami, kan dirnya lembat tu ji, anamir jini ji, adbi ini ji, agar mesni ji. Mainat pun yang ada kunci, roti yang ada kunci, kita nama yang adu tu yang kita adu lagi, kena mandiran jarang ganter, ni dah mula dalam lagi. Ambil, apsalah, betul terus kau lalu patap, iya lah. Aja tu, kita sendiri pun ada kata, kritik je, benda, benda lain tu tu. Betul, betul teman rani ganter je, benua yang asal. Dunia ke dunia itu balai lingkati itu ruangan terukun nagasa pasalnya dan belinya buku lagi. Ini buku lagi buku lagi. Ini apa buku orang terasa mana buku mati kenapa buku? Jauh kita jauh betulnya perlu kita kerja kerja sebenarnya semua ini itu lah semesta kerja kerja itu peraturan itu lah susah itu lah kita perlu kerja kerja seperti itu juga sebenarnya surga itu punya istana seperti itu buku itu aja. Kita apa problem kita harus kerja. Kita nak orang muka kerja.
ಕಿತ್ತೂರಿನಲ್ಲಿ ಜೋನ್ ಕಮಲ್ ಮಿಗಲ್ ಭಾಗಸ್ವರ ಕಿರಲ್ ಬಂದೆ ನಾವೇ ಸರಿಯಾಗಿ ಕಿರಲ್ ಬಂದೆ ಏನ್ ಪ್ರೇಮ ಇರುತ್ತೆ ಒಂದೊಂದು ಇರುತ್ತೆ ಬರ್ಯ ಕುಂಡ್ರಕುಮಾರಿಯ ಸರಿಂಗ ಬದಿಮಕ್ಕೆ ಸಲಾದ ಮೇಲೆ ಅದು ಅವರ ವಿಳಾಸ ಪ್ರೇಮ ಅವರ ವಿಳಾಸ ಸ್ಥಾನ ಪ್ರಸ್ತುತ ಪರಾಜಯ ಹೆಚ್ಚಿ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಮತ್ತು ಪುನರ್ಬಲಮ್ಮ ಅಣಿಬಲ ಮತ್ತೆ ದುಃಖ ಅನುಭವಿಸಲಾಯರು ಪ್ರೇಮವನ್ನ ಅವರಿಂದ ಕಲಿತೇವೆ ಪ್ರಕಾಶಿತ ವಾಕ್ಯ ಪ್ರಚಾರ ಕೊಡುವ ಎತ್ತೆ ಸಹಜ ನುವೆ ಹಕ್ಕ ನುವೆ ಪ್ರತಿ ಲಿಯಾರ್ತೆ ಅಪಾಂಗಂತೆ ಇನ್ನು ಅಂಬತ್ತಿಂದ ಬಾರಾಲು ಆಚಿತ್ತಿನಾಥ ಸದಸ್ಯರು ಬಕ್ಸ ಪ್ರೀಮಿಯಂ ಬ್ರಹ್ಮ ದೇವತರಂಗಿ ತನ್ನ ರಾಜನ್ ಮೇಲೆ ಎಣ್ಣದ ಅಭಿರಕ್ಷಣಕ್ಕೂ ಬೇಕಾತಿಲಿಂಗ ಆಗತ್ತೆ ಬಿತ್ತಿನ ಜಳನ ರೇಖ ಕಂಬಲ ಜೋ ಕಂಬಲ ಮೋಗ ಯಾಗಸ್ವನ್ ಮತ್ತು ಮೃಗ ಮೃಗ ಬೇಲಿ ಹೋಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದ ಕೊತ್ತಿಲಿವನ್ ಬ್ರಹ್ಮದಾರಂಭ ಸಸ್ಯ ಪಚ್ಚಿ ಹಚ್ಚಿ ದಾಲು ಬೈತು ಮೇ ಕಾಟ ತನ್ನಿಂದ ಏನೊಂದು ಬ್ರೀಮ್ ಅಂದ್ರೆ ಅಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ಬಿಟ್ಟರೆ ಬಿತ್ತು ಬೇಸರಿ ಎತ್ತಿನಾಗೆ ಹಿಂಗಾಗ ಎಂಬತ್ತಿದೆ ಅಸರಿ ಸರ್ವದೂರಿಂದ ಇರ್ತೀವಿ ಮೇಲ್ಮೇಲೆ ದಶರೂರಿನವರು ಇಲ್ಲ ಬೇಗ ಹನ್ನೊಂದು ದಿವಸ ಏನಾದ್ರೆ ಅನೇಕ ಅನೇಕ ಬಂದ ಕೂಲಿಂದ ಅದರ ಜರ ನಾ ಏನ್ ಯಾವ ಕೃತಿ ಕಟ್ಟು ದಿನ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಭು ದೊಕ್ಕುತ್ತಂತೆ ಅನೇಕ ಆದಿ ಪರ್ಯಂತ ಮನ ಪರಿವರ್ತನೆ ಕೊಲ್ಲಂತೆ ಸ ವ್ಯವಸ್ಥಾಕ್ಕೂ ಪ್ರಯೋಜನಂತೆ ಸತ್ಕಾಯ್ತ ಅಂತ ಆಗಮನು ಹೇಳಿ ನಾಯಿ ಅದರ ಸಲ ಅಲ್ಲನ್ ಇತಿಹಾಸನ್ ದಿಟ್ಟೆ ಗಂಬೆ ಬಿಂದನ್ ಏನು ಹೊಸ್ಕಾನ ಏನ್ ರಕ್ತ ಕೂಪೋ ನನ್ನ ರಕ್ತ ಏನ್ ರಕ್ತ ಕೂಪೋ ನೀ ಕಿತುಂಬ ರಕ್ತ ಏನ್ ರಕ್ತ ಕೂಪೋ ದು ಗಿರ್ಜ ಗಿರ್ಜನ್ ನನ್ನ ಇರ್ತೇತೋ ದೋ ದಿನ ಏನ್ ಕಿತುಂಬ ಸಂದಿಂತೇತು ಕುಲಕಲ್ಲ ನದಿ ಸಲ ಸದುಕು ದೋದಿಂದ ಪಿನ್ನೆ ತೋಲ ಅಮರ ನೆಲೆಗಳಲ್ಲಿ ನಗತಿಬಿಟ್ವಿ ಕಿತುಂಬ ಅದನ್ನ ಒಪ್ಪನೇ ಆತ ಒಪ್ಪನೇ ಆತ ಈಶ್ವರಕರ ಭಕ್ತ ಪ್ರಚಾರ ಕೊಡುಕೊಡು ಗುಟ್ಟಸ್ತಾನವರು ಆ ಗುಟ್ಟಸ್ತಾನ ಕುದಿತಗಳು ಬೆಲ್ಲೆ ಸೇವ್ ಸುಮಾರು ತಾನಾಗಬಿಟ್ಟಿಲ್ಲ ರಂಗಾರಂಗ ರಂಗಾರಂಗಲ್ಲಿ ತುಂಬಾ ಅತ್ಯ ಅಮ್ಮಿದ್ದೆ ಅರೇ ಒಂಬ ಅತ್ತಿಗತ್ತೀನಿ ಅಂದರು ಅರ್ರೆ ಅದು ನಾನು ತಪ್ಪಿನಂತೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಅಪ್ಪ ಮಾಡಿ ಪ್ರೇರಿತ ತಾರೋ ಚೋದಿ ಪರ್ವ ಬಯಸ್ಬೋದು ದಕ್ಕಿದೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ನಿಮ್ದು ಸೆ ಮೃತ್ಯು ಪ್ರಾಯ ಗಮಕೋ ತುಂಬ ಬಂದು ಕುಡಿಯಲ್ಲಾತಿ ತುಂಬ ಮೃತ್ಯ ಆ ತುಂಬ ಮೃದ ಎಲ್ಲ ಕೂಡ ಅತ್ತು ಗಿಡಂಗಿಲ್ಲ ಅಂಜಿ ಕೆಲ ಮನರಂಜಿ ಅಯ್ಯ ತಾಮರಾಜ ಕೊಟ್ಟು ಜಯ ಅಯ್ಯ ತಾಮರಾಜ ತಂದಿ ಕುಣಿಯಲ್ಲಿ ಗಮಗಮ್ಮ ತುಂಬ ಆಗ ತುಂಬ ಇರ್ಜಿ ಕಪ್ಪೇ ಅಂಗಲನ್ನ ಮರಂಜಿ ಅನ್ನ ಪ್ರತಿ ಇಪ್ಪುಡು ಬಾರ ಮರಂದ ಕೂಡ ಜರಿ ಎರ್ತಲಂಗಿ ಚಾರಿ ಅಡ ಬರಿ ಖ್ಯಾಲ ಕೊತ್ತ ಬಿಡೋ ಖ್ಯಾಲ ಸೊ ಅವ್ರು ಬರ್ಚಿಲ್ಲ ಮೇವ್ನ ಅನ್ನ ತುಂಬ ಇವ್ನ ಅಲ್ಲಿ ಜ್ಞಾನ ಬಿಡಂಗ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂಜಿನಿ ಕಲಿ ಅಭಕ್ ಸಾಮರಂಜಿ ತುಂಬ ಜ್ಞಾನ ಮರ ಲಸುದಾಲಿಂಗಿ ಅಮರ ರಾಜ ಅಗಾಂಬಿಸರ ಸಡಕು ಪೋಲ್ ಬಿನಾಂಗ್ ಆಮ ಕಿತುವ ಲಕ್ಷಲ್ ತುಂಪುಗಳ ನ್ಯಾಳೆ ಆಮ ಕನಕರ ನ್ಯಾಳೆ ಮನ್ಯಾಮ್ಲಂ ಪಾರಾಲಂ ರಾಯಲಂ ಕಂಜಮ್ರಿ ಜಲಂ ಬಂದು ಆಮ ಸಹ್ಯ ಅಗಾಂಬಿ ಬಿಂದುಕುಲ್ ಬಿನಾನಿ ಉತ್ತುಂಗಂತೆ ಸಮ ತುಂಬಿ ಕೊಡುತ್ತಂತೆ ಸುಧಾ ನಮ್ದು ನಮ್ದು ನಮ್ಮ ಉತ್ತುಂಗಂದ್ರೆ ಅನ್ಯಾನ ಬಂದುಕು ದೂರುತ್ತಿಲ್ಲ ನಾ ಮನುಷ್ಯ ಭಾವರೆ ಹೋಗುತ್ತೆ ತುತ ಹಿಂಗಂತ ಬಿಯಂದು ಹಿಂಗಂತೆ ಉತ್ತುಂಗಂತೆ ನಕಿವೆ ಚೌದರು ಬಯಸ್ತು ಹಾಗೆ ಹಲೋ ವಿಶ್ವೇಶ್ವರ ದೂಡುಬಿತ್ತು ಸೇ ಅಜ್ಞಾತ ಹೋಗ್ತದೆ ಅವ್ರು ಸಮಾನಕ್ಕೆ ಉತ್ಸಾಹ ಕೊಡ್ತದೆ ಮತ್ತು ಅಸಂಜಕ್ಕೆ ನಾ ಬರ್ಲ ಹೋಗ್ತ ಅಲ್ಲ ನಾವತ್ತು ಬರೀ ಇರ ಇವೆ ನಾ ಎಲ್ಲ ಮನಗಾಂಡ ಕೂಲ ಮುಂಗಾನ ಮುಂಗಾನ ಮೂರ ಆಯ್ತು ಹೌದು ಮುಂಗಾನ ಆಗತ್ತು ಮಂಗಾಲ ಪುನಃ ಎಮ್ಮ ಎತ್ತಿನ ಮುರಿದ ಕೂಲ ಸರ್ವರ ಸರಿಯಾದ ಕೂಲ ಅವಳು ಹೇಳಿದ ಹೇಳದು ಅಂಕ ಬಂಕ ಅವ್ ಹೆಂಗಂ ಕುಡಿ ಕೊತ್ತದ ಕೂಲು ಏನ್ ಕೊತ್ತಿ ತರವಾರಕ್ಕು ಆಕಾಶದ ಮುರಿತಿನ ಅದಕ್ಕು ಆಮ ಆಮೇಲೆ ತರವಾರ ಕೊಡು ಬಿಂದು ಹಂಗತ್ತು ಎರ ದುಕುಲಾಯ ಮಂಗನ್ ಮನಂಗನಾಥ ದಕ್ಕೊಂಡು ಬಂದ ಕನಕಲ್ ದಯಕು ನೀವು ಮನಂಗ ಮನ ತಾಕ್ಲಿ ಮಂದಿರ ನಸುದಾಲೆ ಒಕ್ಕ ಜೀವ ನಸುದಾಲೆ ಕಿಂತು ಆಪಣ ಜೊತೆ ಸೋಮವಾರ ಕಾಸಲ ಎದೆ ಸರಿ ದುಃಖ ಹಚ್ಚಿ ಕತ್ತ ಅರಸುದ ನಮ್ಮ ದುಕ್ಕೂಪೋ ಕತ್ತ ಆಮನೆ ಗಲ್ಲ ನಮ್ಮ ದುಕ್ಕೂಪೋ ಸರಿ ಇಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಅಸಲು ಬೀರ್ನಾಗರ್ ನಕ್ಸಲ ಕನಕಲಂ ದಕ್ಕೂಲ ಅಜ್ಜಾಜಿ
Ayo taruhan nak selalu nak sekat dulu, kularuang, kerja ni yang betul. Taruhan tu kita ni, seorang itu, asal, agak je, semua tu, ada. Punya anak tu, orang tu kembali ke mana tu? Asal ku, asal ku, asal ku aja, urusan ku kerana mana? Thai. Asal ku, asal ku dekut. Nama itu ni orang orang agak dalam pasuk ni, bagat dalam tu, baju tu, baju tu, pasuk tu. Apa? Ura ini tu. Bulu ku ada ku nali nanti. Jujur ni ura tu mana terbang eh? Ok jujur mah jujur ura tu mana terbang eh? Aman ura ni terbang eh? Aman orang bukan orang kru kudun dalih ni dan aman ura ni aman dong nama terbang. Ah, betul ke sih? Mana nak sih? Ura ni tu. Atau nak sih? Kalau tu lagi betul? Kerja apa? Kerja. Alat tegangnya mereka itu aku naik mungkin sendiri kena alat tegang nak deh, alat tegang nak berapa banyak tegang nak selesai kan? Betul asal kamu dah kunara zaman, tarik yang dekut tu, orang itu, mana perusahaan itu kurang marah tiba, asal tu sekali sekali tu dekut tu, mana jujur sekali tu dekut tu, betul asal kunara zaman nak selesai, akal tu mereka selesai dekut, bukan alat tegang mungkin, dah tegang ni bukan mungkin nak jalan mungkin, kurang mungkin dia nak buat kerja, agak tu yang tak naik mungkin, selesai nak dekut naik mungkin, yang dah mungkin lama yang mungkin yang tidak kena. Lagi lah. Kenapa nak? Mungkin asal yang mana yang bak dirajam dalam fitnah selalu fitu dalam nasional itu. Kalau tergelam di nasional bawa ada air sembilan dan dalam kemudian menjadi asal untuk turun dengan bagus lagi. Ini dia lakukan. Asal tu satu satu dari kalau tu. Betul asal. Ini rajin angaji sering nak day. Asal dia kan tu. Asal dia jadi mana? Kurang mana angaji sering nak day. Kita semua dalam dokumen atau kita mana rajin mana kita mana rajin atau kita mana Abang asal dulu kan, kena sekurang tangan di sana. Dah angkat dah ni kemal turas orang betul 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 betul. Mana se raja, abinaso, semua itu ada. Siapa yang tu suara mereka? Siapa? Tahu tak? Betul tak? Eh perbata aja aja, perlu keragam mana le? Sabu perbata lah hebat. Perlindam, wayang yang tu, mana jisna dah selesai le, lekan berpura pura lagi. Nampi angkut tu, kena royal lagi sering, banyak lagi, anak jangan amar lagi, kena lagi berpuri, lagi berpuri legal boleh di mana? Tetapi semua seperjanto, istana pasal kori asyik tu. Berpuri legal boleh menyembaga, boleh pasti kerukunan dalam dan keluar telak pasal berpuri. Beri jangan lah, mana? Macam tu main dah suatu bos, beri jangan lah. Kerukunan dalam dalam warga susunan dalam mereka ni baru ini lebih berkurang legal boleh minum ganas kelam dalam berkurang legal boleh minum ganas kelam lumata lebih berkurang legal boleh sering air jangan ada laba lebih asyik ni anuar macam apa? Kami 30 tahun pahala kerja silo 30 tahun pasal nak kelu sikya suruh lo berbunyi प्रकार शिक्षा सुने लो आओ प्रभु करो दासी माने सुते ले प्रभु करो दासी माने कुतारो आमु माने बाकी सुने थे किंतु से 33 तमो वर्ष रे 33 बुद्धि आत्मा में पाई हो चुकी मैंने नुवाल निकल बोतन आशुष सुना स्तर दखोड़ दो मालूम क्यों सुने आमन लगता है तब लगान लगता है ओके बोतन Bukan malam malam jauh ni kan? Kurus lagi, panjang macam. Jauh tekor, to laki-laki, berapa lama? Bukan tak melayu orang orang tu di sini. Luar je kan esok. Yang ni ada kan? Bisa dengan orang lain guna lagi di sini lagi, kita nak guna gamla, kita nak guna gamla, langsung memoi. Kita nak selesai dengan tu, jadi mana? Penalan, betulan, kini kalau tidak jaga gamla berangan pengan dale, aja berakte, yang tidak jaga nak mai, alangji betul nak serasa, aja tu. Sosial itu, waktu ke perikop ku agusta ku nawas eh, al pacima agusta ku nawas eh, tanya se, rusuk tu dialog ya boleh. Orang-orang gagak-gagak orang, agaknya kalau tidak nak jalan.
Nuri sekunder, dari pelanian dari sekunder, betul mana di sana dan ramai sekunder. Ini para lelengan itu. Atau rasa bukti kami yang lalu, namun itu orang boleh baca alam ini. Lihat ni mana? Lakukan saja. Pasti yang anda pas. Lalu berdua dokter marah. Kami dah mengikuti pelajaran mata kami. Lihat ni. Bayi orang kampung tu, bini istri mami orang tu orang orang, orang ini orang ini, orang ini orang ini, mana dalam? Siapa yang asli orang ini? Kau tu bayi? Cawang ke bumi asli? Jumbo mana bumi kita? Kenapa dia nak buat apa ni? Kenapa yang lain kan? Warga jumbo mana bumi kita? Tiada jumbo mana bumi kita? Ah, ini ada nak lagi? Jangan ada lagi sih. Virus tiada apa. Sebab kita tu anak tu berubah berubah kita. Warga kita tu berubah dalam kita. Beri orang yang dalam teh. Tapi asal, nama yang nak tutup nama, nama yang lain dengan nak tutup orang jahat nak tanya lagi tu nama. Rahat teh kan jaga mereka itu bangsa jatuhan bangsa berkuasa lalu guru musuh lalu nama teh. Terus teman nanti, doa aku lasser nanti orang teh. Kalau saya ban berapa yang nanti kelayam dengan ini apa ini? Apa jatuhan nomor? Selain nanti mulai aku lasser nomor itu. Tunggu nama lagi babaga. Dunia negara, dunia dunia negara, baik itu garbina, air dunia, umri, umrahnya, jari tunjima, kita mana tunjima, mana tanah tunjima, berdunia itu tanah. Kita mana dalam negara, betul? Dalam negara, dah nak kita. Kaya mana tu? Ia kan dah nak pun alangji, agus tu mana tu? Isteri orang mana? Aja mana tu? Pada satu ni, kita ni alangan itu. Alangai jiba, अंधकार भरा पारे जीसे नामा कहीं जीबा जीसे नामा कहीं जीबा कंदरी देखो कंदरी कंदरी बा और रहो जिसे ना बोलने आप लोग बा बक्से ना बोलने आप लोग बा यह तीनों को दुमर रंजू जिसे ना डर गलत एक पर्वत राशि के लिए बोलो प्रचार करना समझ में जो मैंने कोई बात तो नहीं ना थी, जो मैंने जिसों को ग्रहण करना थी, से मैंने कोई निकट हम जान पहुंच रहे थे। क्या सत्रमें बन बनना बोला करेंगे? बस ना अपने बन, बाकी जरा बायरा इरा इरा अपने जाते थे, गर्दन वाले वाले बताने को अपने जाते थे। बायरा इरा बनने तलका सिला से बकुबी ने गर्दन वाले Betul betul, kita orang baru membinasa. Jadi apa? Apa orang baru itu? Apa Tuhan itu orang baca percakapan. Mereka atma itu Yesus itu mereka tuangkan. Karena semua sengkut itu, mana yang agak tu, abah putra kembali membinasa dengan guru yang kita kini. Antimu, karena sengkut. Atma itu ada mana? Dunia ni. Atau asal malang ji, akan keluar bersama sengkut. Kena, kena lagi, kena. चार ही पड़ो, सात, सात। बंदा कोट जनाबन अतः कोट यमान तियाली अंतिम आसन। सर्वोच्च दंडेरा दो गर्भोरण अपसेले अपगार बनलें दुकुन्बा। गर्भोरण दुकुन्बा गलतीलें दुकुन्बा बलतीलें दुकुन्बा इतना संगन्ना तो पड़ा है ना तियाले। जब मरना तो ये तक नहीं मिलता तो नहीं मिलता इतना सब कर बुतिंग ते रहता जब अन बत्ते आने ना मेले जाड़ी उन्हें कुछ जाने देखो ना बुतिंग ते रहता जब मरम बत्ते अन नक्सलों जाड़ी उन्हें कुछ जाने देखो आने तलंग ते ने रहता कमले होते हैं जाड़ी ना कितना बात है मोजेस आदो आने ते मोजेस आदो कितने बुद्धि होते हैं ना इन्हें ना सुरक्षा नहीं मिलते, एवं सेम मानक को बाता पड़ा ही नहीं मिलते, अंदर वो आता हुआ भी नशन, वो जरा सिलेशन बिल्कुल अपन आपलोग भी नशन घुड़ी रहते, तो आगत घुड़ोगे कुलाय में वन, आगत कंजर बिल्कुल है, वो इन बक्सा बिल्कुल है, तो परमाणु लालू लालू, बुख तिला, क्लेश तिला, मनंगान बिल्कुल सस्ते से हमारा पहुंच पार लेके अगले को इन्होंने अड़ोल दी पे हमने तब तक संगीत आमंत्रित करो बाग मर्सा उधर से क्या बना होता है हमने अल्लाह जी आयुक्त आमंत्रित जी पुनः यंत्र को जी
அன்று குடி குத்தி தாத்தாத்தே தவறு மாமரம் சொற்கொடுக்கும் இல்லாம கத்துமரம் அஞ்சப்பு இல்லாமக்கு பிண்டத்துல அமன்றா சத்தம் இல்லை சொந்த இல்லாமக்கு ஆய் தக்கரங்க இல்லாமக்கு பிண்டு கிட்டு ஜாயத்து ஆஜர்ஜீனத்து சேட்டா ஆமி கேள்வி ஒதன் கேள்வத்தின் ବିଶ୍ୱାସରେ ସେମାନେ ସ୍ଥିରୀକୃତ ହୋଇ ରହିବେ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ଦାୟୀ ଆମର ନା ଦେଲେ
amanna nadena nyen nadena kudun nadena ala bujet krishna sinu nale kudala amanna kudun prashna no ha no prashna sarpo bible pehle sar ant kintu apna ka charitra dwar ko ga poi bible namlo ninna rattini nirasam bible dilen jitindi na sangin mettindi moolattum dilen jitini elu manam jamu ambisel moolatti tindi na kudu pehle jatta ஜா சோச்சு தெக்கிச்சு சிரமத்து பட்டி மூலம் இல்லைங்கிறோம் வெட்டிந்து மூலம் கல்ல நாங்களும் கிருஷ்ணன் மூலத்திட்டேன் உதாரண ஜெயிலு மது கிழிப்பாரு விசாசி மது கிழிப்பாரு அவிசாசிக்கு மது கிழிப்பாரு கிச்சு அசுபுரமே இந்த மந்திரஞ்சி என்ன அமௌண்ட் பெங்கு தேசம் அமௌண்ட் நிறுத்தி நிறைவேற்றி இந்த திருமணம் வாயஞ்சி നമ്മൾ കൃഷ്ണൻ അടവല്ല ഞങ്ങള് കൃഷ്ണനാമം ദേവുണ്ട് ആയ മടക്കത്തിന് അറാജുണ്ട് തെമ്മിനാസൻ ആയുർവാദ ജലന്ന അല്ല നാളത്തെ ഡയലോഗ് ഡയലോഗ് അത്ര ഞാനുണ്ടോ വ്യക്തിജ് കത്തല ജലങ്ങൾ അത്രയല്ലേ ബുരു ദേശത്തിനു മനം കാണുന്ന ಮಾಯಂದಕ್ಕೂ ವಿಶ್ವಾಸರ ಸ್ಥಿರವಾಗಿರುವ ಟಿಕೆ ಕಷ್ಟ ಅಂತಾರೆ ಕಿತು ಕಿತುವಾಮ ಅಗರ್ಬಿಲ್ವ ಕಿತುವ ರಕ್ತಿಲ್ಲಂತೆ ಕಿತುವ ತ್ರೀಲತ್ತಿಲ್ಲಂತೆ ಕಿತುವ ಅಲಂಕೃಷಿ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಬೀಳುತ್ತೆ ಬೋ ಜಿರಾಯ್ ನೇಂದಕ್ಕೂ ನೇಂದವು ತಗೋತಾಯ್ ಬತ್ತಂಡು ಭಯಕರನೆ ಪತ್ರಾಸ ನನ್ನ ಅಬತ್ತ ಹೋಸಿನ ಸತ್ಯ ಆಮರ ಪ್ರಕೃತಿಯೊಂದಕ್ಕೂ ನೇರ ಪ್ರಕೃತಿಯೊಂದಕ್ಕೂ ನೇಂದವು ಅಕ್ಕಕ್ಕೆ ಬ್ಯಾಸ ಬುತಿ ಜಾಗ ಸ ಬುತಿ ಕಿತುವ ಪ್ರಭಕ್ಕೂ ಅನ್ನರು ಅಕ್ಕಕ್ಕೆ ಬ್ಯಾಸ ಬುತಿ ಜಿತ್ತು ನಡಾರು ನಡಾಸ ଯେଉଁମାନେ ଈଶ୍ୱରଟାରେ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ବିପକ୍ଷ କେହି ନାହାନ୍ତି ପ୍ରତିଭାସ କୁଟୁମ୍ବ କିତ ପ୍ରତିଭାଣୀ ଆଲୋକ୍ରଭୁଲେ ଅଲେଜି ଆଇ ନାମରାଜ ଜିଏମ୍ଜି ଆଇ ନାମରାଜ କୃଷ୍ଣ ଗଲମଜି ଅଳ ପେଟ ଉତ୍ତ ସୁନ୍ଦର ପେଟ ଆବିର୍ଜିନେ ଡିନେ ଆମରାଜ୍ୟ ବାରାଳ ଅଞ୍ଜନ କିତୁ ଅଞ്ജന കുട്ടികളെ ବାରാള ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବାକୁ ପଡିବ ଆଉ ଆମ ସମୟ କମଲ ପ୍ରଥମ ସମୟ ତାର ବାର ପର୍ବ ତେର ପର୍ବ ଯେତେବେଳେ ଆମର ଲୋକମାନଙ୍କର ସୁରକ୍ଷା ନିମନ୍ତେ ଆମେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ଦରକାର ଅନେକ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍ତି ସତ କଥା କିନ୍ତୁ ଆପଣ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍ତି କି ଗାର୍ବିନ୍ଦ ଆନନ୍ଦା ଆଣି ଜାଗାର ବେଳେ ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଲୋକ ମୁଁ ଦେଖିବାକୁ କଷ୍ଟ ହେଲା ତୁମ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ରାଜ୍ୟରେ ପ୍ରବେଶ କରିପାରିବ ସେମାନଙ୍କୁ ରାଜମଙ୍ଗଲ ରଖିଥିବେ ଆସଙ୍ଗେ ଆସଙ୍ଗେ ପିପିନ ଦେଖୁଆ ଦେଖୁଲେ ସିନ ମାଡି ନଡ଼ୁ ଗାଁ ଏଡ଼ୁଥିବେ ପରିବ ପରିଶ୍ରମ କରିବାକୁ ପଡିବ ଚାଲିବାକୁ ପଡିବ ଥକିବାକୁ ପଡିବ ଓକେ ରକ୍ତି ନାତି ଲୁଣ ବି ନାତି ଦାଇ ବି ନାତି ଦେଖୁନା ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବାକୁ ପଡିବ ବିଶ୍ୱାସ କରିବାକୁ ପଡିବ ପ୍ରଭୁଠାରେ ପହଞ୍ଚା କରେ ରଖି ଆଉ ନିର୍ଭର କରି ସେତେବେଳେ ଆମମାନେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଅନୁଭବ କରିବା ସେତେବେଳେ ଆମେ ସନ୍ଦୁଥିବେ ସେତେବେଳେ ଆମେ ବିଭିନ୍ନ ଜାଣିବା ଆଉ ତମ ରାଜକୀୟ କିଟୁଣା ବିନ୍ଦା ଅଭିନୟ କରିବା ପାଖଜି ମନୋରଞ୍ଜନ ଆବୃତ୍ତି ଦେଖ ବିଶ୍ୱସ୍ତ ଲୋକମାନେ ହିଁ ପ୍ରବେଶ କରିପାରିବେ ଆଉ ଧାର୍ମିକ ଲୋକମାନେ ହିଁ ବାସ କରିପାରିବେ ପ୍ରବେଶ କରିପାରିବେ ବିରୋଧ କାମରେ ଗତେ ପାରିବେ ବିରୋଧ କାମରେ ଗଲେ ଗତେ ପାଇବେ ଅଲଗରେ ଗଲନ୍ତୁ ଗୁଜରାଟ ସେ ରାଜ୍ୟ ପବିତ୍ର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଦିଆଯିବ
ଲେଖାଅଛି ପବିତ୍ର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଦିଆଯିବ ଯେଉଁମାନେ ଅପବିତ୍ର ଜୀବନଯାପନ କରନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରୁନାହାନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିକି ମଧ୍ୟ ସେମାନେ ପାପରେ ଲିପ୍ତ ଅଛନ୍ତି ଆଉ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ ଜୀବନଯାପନ କରୁନାହାନ୍ତି ଆଉ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ସଫଳ କରୁନାହାନ୍ତି ଆଉ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ ଲାଗି ରହୁନାହାନ୍ତି ସହଭାଗିତା ମଧ୍ୟରୁ ସେମାନେ ରହୁନାହାନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ସେ ରାଜ୍ୟରେ ପ୍ରବେଶ କରିବା ଅସମ୍ଭବ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ପୁଅ ଝିଅ ମାନେ କିଛି ନାମ ଜାଣିଲେ କିଛି ଗୋଟେ ଡାଙ୍ଗ ଜାଣିଲେ ତାପରେ ଆସି ତିନି ହେଲେ ନା ଯେଉଁ କେବଳ ଭେଟିକି ଲୋକ ଯେତେ ଜଣ ତାହାଙ୍କଟା ତାହାଙ୍କର ବାକ୍ୟ ଶୁଣିଲେ ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ତାହାଙ୍କ ଠାରେ ବିଶ୍ୱାସ କଲେ ସେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସନ୍ତାନତ୍ଵର ଅଧିକାର ଦେଲେ ବୋଲି ଲେଖାଯାଉଛି ମନ୍ଦ୍ରାଜୀ ଯୀଶୁ ଅଭିନୟ ନମ୍ରାଜି ଯୀଶୁ ଭାବ ଜାଲଜି ଦୂରୁ ଜିତୁ ନମ୍ରାଜାରୁ
Thank you.